sangat-sangat luas dan tidak selari dengan apa yang dibincangkan oleh ulama ahli hadis zaman dahulu. Sekarang orang buat maulid Nabi pun kira bid'ah, ahlul bid'ah. Lalu orang nak buat kenduri kahwin pun ahlul bid'ah. Tak, bukan itu perbahasan kita sekarang ini. Maka ahlul bid'ah yang dimaksudkan adalah bid'ah salamatu mazhabihi. Mazhabnya tidak bercampur dengan bid'ah, maknanya tidak bercampur dengan unsur-unsur akidah-akidah yang tidak selari dengan salafus saleh dan ahlus sunnah wal jamaah. Wa salamatihim minal fisq wa ma yajri majrahu, dan selamat orang tersebut daripada sifat-sifat kefasikan yang disepakati oleh para ulama. Perkara-perkara tersebut dapat merusak keadalan seseorang, sama ada min af'alil jawarih, sama ada berkaitan dengan perbuatan anggota tubuh macam minum arak, zina dan lain-lain. Itu adalah perkara yang membatalkan adalah yang dilakukan oleh jawarih, perbuatan kita. Wal qulub, ataupun perbuatan hati. Perbuatan hati macam syirik tadi, itu dapat merusak adalah seseorang. Wal qulubil manhi anha, dan perbuatan hati yang dapat dilarang daripadanya. Lalu Imam Al-Baqillani juga mensyaratkan secara ringkasnya adalah juga mesti bukan hanya berkaitan dengan takwa, tapi berkaitan dengan muru'ah. Sebagian orang mengatakan bahawa syarat muru'ah ini hanya dilakukan disyaratkan oleh ulama Syafi'iyah, padahal tak. Baqillani sendiri dia bukan Syafi'i, dia mazhab Maliki. Dan yang disebut dengan muru'ah kita sudah bincangkan adalah al-urful ijtima'i as-sahih, selari dengan uruf ijtima'i, selari dengan nilai-nilai norma masyarakat tempatan, itu namanya muru'ah. Kalau takwa selari dengan kehendak Allah dalam Al-Quran dan Sunnah, itu adalah takwa. Tapi selari dengan muru'ah adalah selari dengan nilai-nilai tempatan, dia hidup di tempat itu seperti apa. Dalam masyarakat Arab, saya pernah tengok, duduk di Syria misalkan, orang pakai kain pelikat, pergi ke masjid, aib. Dikira sebagai tak muru'ah, tak selari dengan muru'ah. Tapi kita nak pergi ke masjid pakai kain pelikat, sangat soleh, sebab selari dengan muru'ah kita. Nah, ini justru itu, wa huwa yakhtalifu min mujtama'in ila akhar wa min asrin ila akhar. Nilai-nilai muru'ah ini berbeza-beza dari satu masyarakat kepada masyarakat yang lain, dan dari satu zaman kepada zaman yang lain. Zaman kita berbeza dengan zaman berapa puluh tahun yang lepas kan. Dulu ada perkara-perkara tertentu yang dikira sebagai melanggar muru'ah, sekarang sudah macam biasa saja. Dulu orang-orang tua kita dulu duduk dengan satu kelas, laki-laki dengan perempuan, dikira sudah melanggar muru'ah. Kenapa? Laki-laki bercampur dengan perempuan. Tapi sekarang biasalah, asalkan tak bercampur sangat kan, asingkan sikit, tak apa. Ini sudah berbeza dari nilai-nilai muru'ah dari satu negeri kepada negeri yang lain, dari satu zaman kepada zaman yang lain. Selagi mana seseorang masih selari dengan takwa, selari dengan muru'ah, maka dia kira sebagai adil. Sekarang kita masuk berkenaan dengan dhabt. الضبط لغة الحفظ بالحزم ضبطه يضبطه ضبطا وضباطة حفظه بالحزم والضبط لزوم الشيء وحبسه وفي اصطلاح المحدثين فيما نختاره الحفظ بالحزم للأخبار منذ تلقيها إلى أدائها وتفسيره بأن يسمع الكلام كما يحق سماعه ثم يفهم معناه الذي أريد به ثم يحفظه ببذل المجهود له ثم الثبات عليه بالمحافظة على حدوده ومراقبته بمذاكرته إلى حين أدائه. والأدلة على اشتراط صفة الضبط في الراوي لكي يحتج بحديثه كثيرة، منها من القرآن الكريم قوله تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم، أي لا تتبع أمرا لم تعلم صحته أو تتحقق من سلامته. وقال تعالى فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. فدلت الآية على اشتراط الضبط في موضعين، في قوله ممن ترضون من الشهداء، وغير الضابط غير مرضي. فمن كان سيء الحفظ
أو كثير النسيان أو مغفلا فهو غير مرضي الرواية ولا يحتج بحديثه. وأيضا في قوله أن تضل إحداهما فأمر بالتثبت والتقوية بامرأة أخرى خوف خطأ المرأة الأولى فدل على اشتراط الضبط وأنه يجب الاحتياط بطريق أخرى في حال نفسه. وأما السنة فمنها الحديث المتواتر نظر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه والأداء كما سمع لا يتحقق إلا بأن يكون الراوي عدلا ضابطا فإن لم يضبط ما سمعه فهو غير مرضي الرواية محروم من هذا الدعاء العظيم. ويدل على اشتراط صفة الضبط في الراوي من العقل أن اشتراط العدالة إنما هو خوف أن يبدل الراوي النص أو يغيره أو يأتي بما ليس له أصل وهذا نفسه يخاف منه إذا اختل ضبطه فوجب اشتراط صفة الضبط بهذه الأدلة. ومن هنا فإن نقول كل دليل يوجب اشتراط العدالة فإنه يوجب اشتراط الضبط. والحقيقة أن اشتراط العدالة اشتراط للضبط لا يتصور أن يخالف فيهما أي مشتغل بالعلم وخصوصا العلم النقلي فالقضية مقطوع بها فيما نرى والله أعلم. كيف يعرف الضبط؟ يعرف كون الراوي ضابطا بمقياس واضح قرره العلماء واختبروا به ضبط الرواة وهو كما لخصه ابن الصلاح أن نعتبر أي نوازن رواياته بروايات الثقات المعروفين بالضبط والاتقان فإن وجدنا رواياتهم موافقة ولو من حيث المعنى لرواياتهم أي موافقة لها في الأغلب والمخالفة نادرة عرفنا حينئذ كونه ضابطا ثبتا وإن وجدناه كثير المخالفة لهم عرفنا اختلال ضبطه ولم نحتج بحديثه. Sekarang kita berbincang tentang dhabt. Biasanya kita berbincang tentang adalah senang saja dan semua perbahasan tentang usul hadis, mustalah hadis, seingat saya mereka panjang bincang tentang adalah, tapi sikit berbincang tentang dhabt. Justru itu ramai para pelajar hadis, pelajar jurusan hadis kita, mereka seolah-olah berbincang tentang ulama siqah setakat ditengok daripada aspek adalahnya saja. Mereka melupakan perbincangan daripada aspek dhabtnya. Jadi apabila kita berbincang perawi ini siqah, maknanya bukan hanya dia tak tinggal solat 5 waktu, dia bukan hanya tak melaksanakan perbuatan-perbuatan yang diharamkan dalam agama, bukan hanya dia penampilan yang selari dengan muru'ah dan nilai-nilai masyarakat pada zamannya, akan tapi apabila kita sebut siqah, dia adalah meliputi orang tersebut, maknanya dia telah menguasai, terdapat dalam dirinya sifat-sifat adalah dan sifat-sifat dhabt sekali. Istilah kita zaman sekarang, orang tersebut telah memiliki sifat-sifat kesalehan, juga sifat-sifat profesionalisme. Apabila kita menerima seseorang sebagai perawi yang siqah, maknanya dia soleh juga dia cerdas. Sebagaimana ucapan Imam Asy-Sya'bi dalam Tazkiratul Huffaz yang kita baca, orang zaman dahulu belajar ilmu agama adalah menghimpun 2 sifat dalam dirinya, yaitu dia ahli nusuk maknanya ahli ibadah, dan dia juga pandai, akil, memiliki kecerdasan. Siapa yang belajar agama memiliki sifat nusuk, punya sifat kesalehan tapi tak cerdas, orang akan katakan awak tak akan pandai dalam ilmu agama. Kenapa? Ilmu agama ini memerlukan kecerdasan. Tapi kalau dia cerdas tapi tak soleh, pun akan dikatakan pada dia, awak tak akan menjadi imam dalam ilmu agama, sebab ilmu agama ini bukan perlukan orang cerdas saja, tapi orang soleh. Kata Imam Sya'bi, tapi hari ini saya melihat ramai pelajar agama, soleh pun tak, cerdas pun tak. Macam kita lah tuan-tuan. Soleh pun tak, cerdas pun tak. Nah, apabila kita berbincang tentang ilmu hadis dan berbincang tentang perawi hadis, maknanya apabila disebut siqah, maka dia soleh, pada masa yang sama dia juga cerdas. Dan kecerdasan tersebut adalah diistilahkan dengan istilah namanya dhabt.
fulan dhabit dalam hadisnya, maknanya dia memiliki kecerdasan, kepandaian untuk menerima hadis tersebut lalu menyampaikannya tanpa perubahan. Nah, itu namanya dhabit. Istilah disebut sebagai dhabit. Ad-dhabtu lughatan al-hifdzu bil hazm. Dhabit secara lughah maknanya adalah memelihara dengan baik. Istilah kita sekarang ini, dia boleh recording, maklumat dengan baik, itu namanya dhabit. Dia dengar maklumat tersebut lalu dia simpan dan dia jaga dengan baik tanpa ada perubahan, tanpa ada kerusakan, itu namanya dhabit. Dhabatahu yadbituhu dhabtan wa dhabatan hafazahu bil hazm. Wa dhabtu luzumu syai' wa habsuhu. Dhabit maknanya adalah luzum syai', dia menjaga dan memeliharanya, menyimpannya dengan baik. Zaman dahulu tak ada recorder, tuan-tuan. Jadi apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan hadis tertentu, tak ada orang letak handphone depan kan? Tak ada orang letak ambil video. Kalau ada, mungkin para sahabat tak akan pernah tinggalkan perkara tersebut, dia akan record dengan baik. Karena teknologi belum sampai kepada teknologi zaman sekarang, dan Allah berikan mereka kelebihan yang tidak kita miliki saat ini. Mereka tak punya teknologi tapi punya ingatan yang kuat. Kita tak punya ingatan yang kuat, justru Allah berikan teknologi. Kalau tak, hilanglah semua ilmu agama kita. Nah, zaman dahulu para sahabat Nabi, mereka terus record apa yang mereka saksikan dan apa yang mereka dengar daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hafalan mereka. Itulah disebut dhabit. Itulah dhabit. Wa fi istilahil muhaddisin fi man aqtaruhu al-hifdzu bil hazmi lil akhbari munzu talaqqiha ila adaiha. Dalam istilah ahli hadis, dhabit adalah al-hifz bil hazm. Bukan setakat hifz, bukan setakat hafal, jaga, memorize, record, tapi hifz bil hazm, dengan kuat, dengan apa istilahnya, dengan sangat kuatlah hafalan, memelihara dengan sangat baik perkara tersebut. Al-hifzu bil akhbar bil hazmi lil akhbar, dia menghafal dan menjaga akhbar, hadis-hadis dengan hazm, dengan kuat. Munzu talaqqiha ila adaiha, semenjak ia mendengar berita tersebut hingga ia menyampaikannya. Jadi ada dua aspek di sini. Munzu talaqqiha, aspek talaqqi atau disebut aspek tahammul. Ada tahammul dan ada tahammul dan ada. Tahammul atau talaqqi adalah kita tengah terima maklumat tersebut. Itu namanya talaqqi. Kita dengar, kita pelajari, kita lihat, kita perhatikan, itu namanya talaqqi atau tahammul dalam istilah hadis. Lalu berikutnya nanti kita sudah besar, sudah jadi ulama, sudah jadi ustaz, kita sampaikan kepada orang lain. Itu namanya ada. Antara talaqqi atau tahammul ke ada perlu berapa tahun? Mungkin 10 tahun, 15 tahun. Dulu kita belajar di universiti, sekarang untuk belajar di universiti, ini adalah saat-saat kita talaqqi. Terima dulu, tahammul itu semua. Dengar, pahami, simpan. Lalu berikutnya nanti kita sudah selesai, 4 tahun kemudian, 5 tahun kemudian kita mengajar, itulah saat kita ada, sampaikan. Antara tahammul dan ada mungkin ada berapa puluh tahun, berpuluh-puluh tahun, masa yang panjang, dan pada saat itu semua kita mesti jaga dhabit apa yang kita pelajari. Masalah kita kan belajar untuk imtihan. Tahammul kita cuma untuk 1 hari 2 hari. Belajar, terus ada bila waktu imtihan. Lepas tu dah lupalah semua. Habis. Nah, ini berkenaan dengan dhabit. Syarat seorang perawi adalah sejak dia tahammul hingga ia ada, dia jaga semua yang dia dengar, sama ada dijaga dengan hafalannya, dengan muzakarah, terus disebutkan, bincang dan lain-lain, ataupun dijaga dengan tulisannya, simpan tulisannya. Itu namanya dhabit kitab dan dhabit sadr. Dalil-dalil berkenaan dengan pentingnya dhabit, perlunya dhabit dalam perawi, saya rasa boleh baca sendiri, berkenaan dari Al-Quran, daripada hadis, semuanya menunjukkan perlunya kita sifat dhabit dalam seorang perawi. Tentulah, jangankan dalam ilmu hadis, dalam semua ilmu yang lain, perlu tak dhabit? Perlu.
Dalam ilmu apapun, kalau kita nak mendengar seseorang berbincang tentang ilmu fizik misalkan, padahal dia tak dabat, awak dulu belajar macam gini ke? Tak tahu, aku tak ingat lah, sekarang cakap aja. Tak boleh ya kita terima. Dabat adalah kewajiban dalam setiap ilmu. Maknanya adalah kita hafal, kita ingat. Kita hafal dan kita ingat, baru kita sampaikan dan ucapkan kepada orang lain. Kita kembali kepada ilmu hadis. Soalan yang paling penting dan wajib kita ketahui adalah, dan ini aspek yang saya tengok sangat kurang di kalangan perbahasan ilmu hadis di tempat kita sama di Indonesia atau di Malaysia, adalah sebenarnya dhabat itu macam mana? Tadi kita sudah faham. Lalu bagaimana kita nak tahu bahawa perawi itu dhabat seperti apa? Bagaimana ahli hadis menilai dhabat seorang perawi? Betul tak? Bagaimana ahli hadis menilai adalah seorang perawi? Senang kita tengok solatnya, lalu perbuatannya, penampilannya, itu kan. Ahli hadis menilai adalah seorang perawi. Sekarang bagaimana ahli hadis menilai dhabat seorang perawi? Bagaimana ahli hadis tahu bahawa si fulan mendengar hadis macam begini, lalu dia sampaikan tanpa perubahan? Ada ilmu gaib ke dia? Ada ilmu apa yang boleh memastikan, ahli hadis boleh gunakan untuk memastikan bahawa si fulan telah menyampaikan hadis secara dhabat dan tanpa ada perubahan, dan dinilai dhabatnya tinggi, dhabatnya rendah, dhabatnya grade A atau dapat grade C. Ahli hadis ada cara tersendiri, dan caranya adalah dengan cara i'tibar namanya, tuan-tuan. Tengok ucapan kaifa yu'rafu dhabat. Yu'rafu qaulur rawi dhabitan bimiqyasin wadih. Qarrarahu ulama wa ikhtabaru bihi dhabt ar-ruwat. Wa huwa kama lakhasa Ibnu Salah an-na'tabir. Na'tabir itu kan istilahnya, tuan-tuan, yaitu kita lakukan i'tibar. Ini adalah metodologi yang digunakan oleh hadis untuk menilai dhabat seseorang.